Sokongan untuk pemulihan, pengurusan kendiri rehabilitasi bagi gejala berkaitan COVID-19. Video ini memberikan fokus kepada menangani gejala batuk. Gejala batuk sering dialami selepas jangkitan COVID-19. Amalan umum seperti meminum air suam secara berkala, menghidu-wap air panas sambil menutup kepala, menghentikan amalan merokok dan menghisap vape akan dapat membantu pemulihan gejala yang dialami. Senaman menghentikan batuk boleh membantu menangani keinginan untuk batuk yang berterusan. Tekap batuk ketika terjadi keinginan untuk batuk dengan menutup mulut anda menggunakan tangan. Telan air liur pada masa yang sama anda menekap batuk. Tahan nafas seketika. Kemudian, terus menarik dan menghembus nafas melalui hidung perlahan-lahan sambil tangan terus menutup mulut. Setelah keinginan untuk batuk hilang, lepaskan tangan dan bernafaslah seperti biasa. Sekiranya keinginan untuk batuk masih berterusan, ulangi kitaran bermula dengan langkah 1. Teknik pernafasan kitaran aktif merupakan senaman bagi meningkatkan kawalan pernafasan dan menyokong pengembangan bahagian torasik bagi meningkatkan pengudaraan di bahagian bawah paru-paru. Ia boleh membantu pengeluaran kahak. Teknik kawalan pernafasan dilakukan dengan menarik nafas perlahan-lahan melalui hidung dan menghembus nafas melalui mulut dengan tautan bibir sehingga pernafasan anda menjadi tenang. Teknik pernafasan dalam dilakukan dengan menarik nafas sedalam-dalamnya sehingga pengembangan bahagian torasik. Menahan nafas pada kiraan 3 hingga 5 saat dan menghembus nafas melalui mulut dengan tautan bibir. Ulangi sebanyak 3 kali. Teknik hembusan huffing dilakukan dengan menarik nafas sedalam-dalamnya sehingga pengembangan bahagian torasik dan kemudian menghembus nafas dengan daya melalui mulut seperti mana anda cuba menguap cermin muka. Ulangi sebanyak 3 kali disusuli dengan batuk bagi pengeluaran kahak. Kesimpulannya, gejala batuk mungkin dialami selepas jangkitan COVID-19. Teknik tertentu yang telah dinyatakan mungkin dapat menangani gejala anda. Sekiranya gejala yang dialami tidak beransur pulih, segera dapatkan konsultasi profesional perubatan di fasiliti berdekatan dengan anda.